Hai, Assalamualaikum. Saya Akin Zulkifli, Gegegege Gaming. So, untuk video kita kali ni, Akin nak call Grimace. Korang nak Akin call ni kan? Korang suruh sambung lagi video call kan? So, jom. Alah, Grimace. Harap-harap dia tak jawab lah telefon Akin. Yang baru masuk, tolong tekan like sekarang. Tekan subscribe sekarang. Kalau tak, nanti Grimace jawab telefon. Jangan jawab telefon eh. Tolonglah. Ah, Alhamdulillah. Dia tak jawab telefon kita. So, tak ada hantu lah. So, kita cuba call lagi sekali. Mana tahu tiba-tiba dia jawab kan? Kalau dia jawab memang bertuah lah kita. Ya. Yeah. Okay. So, Grimace. Eh, dia jawab telefon. Alamak. Grimace dekat McDonald. Weh. Lepas tu. Pandanglah sini nak tengok muka. Grimace. Pandanglah sini. Nanti saya ambil gambar awak, ya. Yeah? Senyum. Hai. Kecekik. Kita ambil gambar dia. Dia lambai-lambai. Kita lambai-lambai dia. Korang lambai dia cepat. Kalau tak dia makan korang. Okey dah. Kita nak makan apa? Makan McD. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabana. Amin. Tapi makanannya di mana? McDonald dia terbalik lah. Baru perasan. Dia punya bentuk terbalik. Ini bukan McDonald. Ini Mek apa? Mek Kelate kau. Dia pergi dekat tempat makanan. Adakah dia nak mencuri makanan? Sebab sekarang kedai dah tutup. Weh. Grimace. Jangan buat macam tu, Grimace. Tak baik. Oi. Oh, hai. Adakah dia dah keluar? Tapi kenapa mata Grimace ni merah? Hah? Kenapa mata kau merah? Mata kau tu merah macam tu. Kau tak tengok mata kau? Kan? Dia dekat luar pula. Dia buat apa sebenarnya ni? Dia macam, tidak. Kenapa? Sebab dia tak ada makanan ke apa? Awak kelaparan ke? Akin rasa dia kelaparan lah. Lepas tu dia jekit-jekit. Ewa boleh. Kenapa kelakar je? Tak menakutkan langsung. Macam kita video call sebelum ni, semua orang menakutkan. Yang si Grimace ni boleh berjugit-jugit lagi, ya? Tak takut! Kali ni dia nak takutkan kita. Kita gelakkan dia. La ilaha illallah. So, memang Akin rasa dia tak seram langsung. So, Akin nak call siapa pula, ya? Kita cari yang seram sikit lah. Okay, yang ni kot. Big Josh. Yang ni si hijau ni. Kalau Grimace, warna purple. Dia ni. Tapi sebelum tu, kita kena message lah si Grimace ni. Woi. Tak seram pun. Mine all mine. Eleh. Tak terkejut. Tak terkejut pun. Okay. Dia cakap apa lagi? Get out of my home. Dia kata keluar kau dari sini. Yelah kita keluar ya. So kita telefon orang lain. Kita dah akhirnya telefon ni yang Big Josh ni. Tolonglah jawab ya. Sebab saya nak rasa ketakutan tu. Macam sebelum-sebelum ni. Macam Pomni tu terkejutkan kita. Macam sekarang kita dekat taman permainan. Tarapapampampam. Dia terkebang. Awak terbang ke mana tu? Ya Allah, dia terbang ke atas. Asal dia makin besar. Dekat pokok pula. Yang ini baru betul seram. Yang Grimace tadi tak seram langsung. Okey, dia nyok dekat belakang pokok. Dia fikir orang tak nampak ke? Dia warna hijau tu kan? Macam tuyul. Waduh. Okey, dia dihilang ke mana pula? Dia dekat depan tu. Okey. Hai, lambailah dekat kita. Mestilah kena lambai kan. Dia tak nak lambai dekat kita lah. Kenapa dia macam tak seram dah? Adakah awak nak jadi macam Grimace? Dia bagi gelongso. Wiwi. Tapi tak ada siapa main dengan dia. Kesian. Nak Akin main dengan awak tak? Tunjuk buntut. Kenapa lepandang-pandang belakang? Janganlah malu-malu dengan saya. Kita ni ibarat CCTV lah korang. Ke video call? Kita video call lah dia. Ambil gambar.
Oh, dia mengamuk. Oh, dia mengamuk lah. Kita ambil gambar. Message dia lah. Sorry lah. Sorry lah tengok awak. Big Joss, Big Joss. Macam ikan Joss. Nah, dia kata, eh, tak apa. Okay, okay. Okay. Sayang awak. Get wrecked. Oi. Amboi, kemain si Big Joss ya. Okay lah, bye-bye. Dah. So, kita nak telefon. Okay, yang tadi yang hijau, yang ni blue pula. Telefon blue. Blue. Warna-warna biru. Jawablah telefon ya. Jangan tak jawab telefon eh. Ha, saya nak tengok awak. Yang tadi si hijau dah jawab. Ini tak nak jawab. Kena call lagi sekali kot. Rasanya kita kena call banyak kali sampai dia jawab call kita kan. Akhir rasa macam tu. Tapi tak pastilah. Eh, betul. Betul korang. So. Eh, dekat sana. Air liur dia meleleh korang. Eh, tak reti lap mulut ke? Awak ni budak kecil lagi ke apa? Eh, mana dia? Oh, dia kat depan ni. Eh. Kenapa dia kejap-kejap hilang eh? Ada masalah apa dia? Cuba jangan bermasalah sangat. Eh, dia ambil gambar apa? Okey, dekat belakang. Akhil ambil gambar dia. Kecekik. Ambil. Weh, tak boleh ambil gambar dia, Akhil rasa. Kalau kita ambil gambar, dia mengamuk. Lah. Begitu pun je. Ada banyak lagi Akhil boleh call ni. Akhil nak call siapa lagi ya? Ini siapa ni? Kita telefon F. Ini macam buaya pun ada. Tapi Akhil tak pasti. Dia nak jawab. Eh, apa hal putih sangat ni? Mana dia? Oh. A, B, C, D, E, F, G. Kita dekat mana ini? Ini dunia apa ini? Eh, kenapa tempatnya macam ni? Hai. Orang jahatnya mana? Oh, dia kejap-kejap keluar-keluar macam tu. Kau ambil gambar eh. Satu. Eh. Sekejap eh. Ambil gambar. Kecekek. Kena ambil gambar lagi. Satu, dua. Oh, dia ABC ke? Ni hantu ABC ke apa ni? Tak menyeramkan langsung hantu ABC ni. Dia urut ABC. Yang tengah ni C. Sebelah tu D. So, dia ABC, D, E, F, G. Yang paling seram apa? Z. Eh, ya betul. Kita ni nak video call ni, nak bersuara, nak bercakap depan-depan. Bukannya nak menyorok macam tu saja kan. Cuba lah keluarkan diri awak tu. Eh, TV rosak ke? Akhir rasa macam kita video call ni rosak. Rasanya dia tak ada kot. Dia tak nak jawab. Dia tak nak call Akhir. Eh, apa benda ni? Oh, F. Akhir rasa F ni yang jahat. Sebab gigi dia tajam. Betul tak? Eh. Itu ke? Lah. Alah. Tak takut langsung. Ui. Aki nak tanya. Ui, melawak ke? F. Oh, dia. A, B, C, D, E, F, G. Okay, kita tengok dia pandai komen apa lagi. F. Okay. F. Dah, dia malas. Dia cuma boleh tu je. Eh, dia balas yeah. Eh, korang tengok ni. Kejap eh. Aki keluar balik. Korang tengok eh. Aki message je. Eh, lagi sekali. Hi. Okay, kalau Aki kata hi, dia tak balas. Aki balas F. Dia akan kata. Wow. Ah, kita boleh komen F sahaja. Lepas tu dia balas. Apa lagi? Balas F. Dahlah malas nak layan CF ni. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeay. Korang rasa yang mana paling seram setakat ni? Korang nak Aki call siapa lagi? Cuba komen dekat bawah. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam yang biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Ting. And kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Menakutkan.